Prime Minister Datuk Seri Najib Tun Razak had breakfast with fishermen, religious leaders and village heads of Yan Kedah at the Pantai Murni food court on Monday. After his meal, he announced that RM18 million had been approved for the construction of a floating mosque in the district, among others. Itu kira macam hampir taraf Mesir Negeri dah tu kiranya. Alhamdulillah, dan projek-projek lain pun tuan-tuan dan tuan-puan semua dah tahu. Dan kita bagi bulanan pada nelayan, kita bagi tiap-tiap bulan RM200-300. Lepas itu kita bagi petani, insyaAllah sawah padi petang ni. Besok saya akan umum, mungkin ada berita baik lagi. Macam-macam kita dah bagi. Hari ini saya dapat rasa pengah kita dengan ikan temenungnya, dengan nira istimewa, nira yang terbaik di Malaysia. Jadi banyak ampas semua dah dapat semua, saya belum dapat lagi. Ampas bolehlah bagi saya nanti. Residents from around Yan and Pantai Murni arrived as early as 8 a.m. at the food court to see the Prime Minister up close.